Pada mulanya, rumah terbiar ini kelihatan seperti rumah yang dilupakan, sunyi, tidak terusik, dan hampir biasa sahaja. Tetapi segalanya berubah apabila Luke menemui sebuah album gambar yang tersorok di salah satu laci. Tidak lama kemudian, jelaslah bahawa ini adalah salah satu arsip keluarga yang paling lengkap dan peribadi yang pernah kami temui. Di tempat yang terbiar hampir sepanjang kewujudannya, sebuah keluarga besar pernah tinggal di sini. Sebuah keluarga dengan ikatan yang kuat, banyak minat dan sejarah yang panjang yang terikat dengan rumah ini. Datuk kepada keluarga rumah ini pernah berkhidmat dalam infanteri kelima Perancis yang tersohor semasa Perang Dunia Pertama. Salah satu unit tentera Perancis yang paling bersejarah. Rumah ini masih dipenuhi dengan barang-barang antik dan objek yang merentasi beberapa generasi. Setiap satunya membawa serpihan sejarah keluarga tersebut. Dari masa ke masa, keluarga itu perlahan-lahan berpindah, sehingga hanya tinggal seorang sahaja. Orang itu ialah Jean, seorang nenek yang mencapai usia 92 tahun. Dalam rumah ini, dalam album gambar dan di seluruh rumah, kita masih dapat melihat gambar-gambar intim ulang tahun Jean yang ke-92. Keluarganya berkumpul di sekelilingnya, detik-detik yang terhenti dalam masa. Seseorang terus tinggal di sini sehingga tahun 2016. Ia bukan lagi John, tetapi kemungkinan besar salah seorang anaknya yang tinggal di sini selepas pemergiannya. Kini hanya kenangan yang tinggal. Rumah itu berdiri sunyi dan keluarga yang pernah menghuni telah lenyap dalam lipatan sejarah. Ikuti kami dalam perjalanan menyusuri kehidupan John. Selamat kembali semua ke Bros of Decay dan kami sedang merakamkan sebuah tempat yang benar-benar menakjubkan di Prancis. Rumah ini masih mempunyai segala-galanya yang ditinggalkan oleh pemilik terdahulu. Tetapi ada satu perkara istimewa di dalamnya. Terdapat sebuah album gambar lengkap dari seluruh kehidupan mereka, dari mula hingga akhir. Masih ada di situ. Kami akan tunjukkan album gambar itu kepada Anda di dalam rumah. Tapi ada gambar mereka sedang berdiri di atas jambatan ini yang menuju ke rumah. Memang ada sebuah taman di sini, di mana mereka menanam sayur-sayuran sendiri. Dan mereka juga ada saluran air kecil. Sebenarnya pemandangannya sangat cantik, dan rumah ini telah ditinggalkan sejak tahun 2016. Tapi kami dapati pemilik terakhir meninggal dunia pada tahun 2001, ketika beliau berumur 92 tahun. Namanya Jean. Itulah wanita yang pernah tinggal di sini. Kami tak pasti sebenarnya. Ya, kami tak tahu siapa yang tinggal di rumah ini selepas itu. Sebenarnya kami pun tak pasti sama ada orang tinggal di sini, tapi bangunan ini dijaga dengan baik. Ya, betul. Sejak 2016, tiada siapa yang menjaga rumah ini lagi. Saya memang suka gaya rumah ini. Ya, memang cantik sangat. Ia ada pagar kecil yang dicat putih di sekelilingnya, yang boleh dibuka dan kemudian Anda boleh masuk ke kawasan rumah itu. Saya rasa pada masa mereka baru mula tinggal di sini, pasti suasananya jauh lebih sunyi berbanding sekarang. Oh ya, pasti suasananya sangat berbeza di sini pada waktu itu. Saya rasa rumah ini mungkin pernah menjadi sebahagian daripada kawasan kereta api yang berhampiran dengan sini. Saya rasa begitu, sebab di sini ada rumah dan betul-betul di sana hanya beberapa meter saja ada landasan kereta api. Ya, Jadi ya, landasan kereta api betul-betul di sini. Kami belum nampak kereta api lalu, tapi ya, mungkin dulu lebih banyak kereta api lalu di sini. Tapi agak pelik juga kalau bina rumah begitu dekat pada zaman itu. mereka akan bina rumah mereka di atas padang saja. Tapi mungkin rumah sebenar tak wujud sebab rumah ini agak lama. Betul tuh, saya suka gaya rumah ni. Memang cantik sangat. Rumah ni mesti dah ada sejak sekurang-kurangnya tahun 1950-an. Batu-batu ni pun serasi dengan warna dan semuanya memang cantik sangat. Ini pintu depan kan? Ini pintu depan tempat ni. Ya. Wow, dan juga bahagian putih itu, kau boleh nampak tu. Ini jelas telah diubah suai baru-baru ini. Tapi selebihnya, semuanya telah ditumbuhi tumbuhan dan rosak sebab tiada siapa tinggal di sini lagi. Saya memang suka tengok pokok ivy tumbuh naik di dinding tu. Ini akan jadi pintu masuk kita ke tempat ni. Kena hati-hati sikit. Tapi kat sini kita boleh masuk ke dalam rumah. Dan yang peliknya, semua bilik tidur ada di bawah. Dan ruang utama rumah ni ada di atas. Ya, saya rasa struktur rumah ni agak pelik. Tapi di sini kita masuk ke dalam bilik tidur terbiar yang sangat comel.
Saya memang suka sangat bilik ini, dan saya rasa mungkin ini bilik tidur kanak-kanak, atau mungkin juga bukan. Tak. Saya tak pasti sebab ada sesuatu yang cantik. Oh, tidak. Perkara pertama yang saya nak tunjuk ada di atas meja ni. Saya tunjukkan album gambar dulu. Ya, sebab kita baru saja bercakap tentang album gambar dan inilah dia. Semua orang, seluruh hidup mereka ada di dalam sini. Dari kematian orang yang terakhir tinggal di sini. Dari Jean, dari kanak-kanak yang bermain. Lihat, inilah wanita itu kan? Ya, itulah dia. Ini salah satu gambar terakhir dia. Saya rasa kami percaya bahwa ini anak lelakinya dan ini cucu-cucunya. Ya. Di sini Anda boleh lihat, mereka bersama lagi. Sebenarnya ini semua orang yang ada dalam gambar itu. Ini anak lelakinya, Felipe kalau saya tak silap. Bukan Peter. Pierre. Pierre, tepat sekali. Jadi Pierre, istrinya, dua anak mereka, dua anak perempuan mereka, dan Jean sendiri, ibu kepada keluarga itu. Saya jadi sedikit emosional bila saya melihat sesuatu seperti itu. Dan orang selalu bertanya, kenapa semua gambar ini ditinggalkan di tempat-tempat ini? Tapi itu juga satu persoalan untuk kita. Kita tak tahu, kita pun tak tahu, sebab mereka jelas ada cucu. Saya nampak semua pakaian dia juga masih ada di sini, pakaian tradisional Perancis, seperti yang Anda boleh lihat pakaian yang mereka akan pakai di kawasan luar bandar seperti ini. Kita juga tak dapat jumpa apa-apa tentang suami dia, walaupun kita dah cuba. Dalam album gambar pun, tak ada apa-apa yang menunjukkan ada suami atau sebagainya. Satu-satunya perkara yang saya boleh fikirkan ialah, mungkin dia meninggal dunia lebih awal. Malah, tempat letak mesin jahit Singer kita yang cantik itu masih ada di sini. Butang-butang masih terletak di situ. Sekeping kain masih ada di dalamnya. Mesin jahit Singer memang sangat bergaya. Segala-galanya telah dibuat dengan sempurna pada mesin-mesin ini. Dan saya rasa yang ini masih berfungsi. Betul. Tidak, saya memang suka kabinet-kabinet ini juga kerana ia sebenarnya adalah sebahagian daripada perabot di dalam rumah. Ia tidak kelihatan janggal. Cantik. Kalaulah kita masih membuat barang seperti itu, Ya. dan kemudian untuk katil itu sendiri, ia masih tersusun, kusyen-kusyen masih ada di situ. Saya suka warna merah itu. Saya juga sangat suka semua barang hiasan kecil di sekelilingnya. Ya. Ada juga almari atau laci di sana. Saya nak tunjuk yang ini di sini. Ini adalah sesuatu yang kita selalu jumpa di Prancis. Sebenarnya, ia seperti dua anak patung di dalam bekas plastik yang merupakan barang koleksi dari zaman dahulu ketika orang ramai mengumpulnya. Dan ilustrasi wanita ini kita dah banyak kali nampak. Ya, Prancis memang ada banyak barang kecil yang menarik yang asik muncul. Nampak macam mereka dapat semua itu secara percuma atau sesuatu macam tu. Wow, itu burung betul ke? Saya rasa tidak. Tak, ia nampak macam burung sebenar sekejap. Dan kemudian ada paravan kecil di sini supaya mereka boleh tukar pakaian di belakangnya. Dan kemudian di sudut bilik, di sana, kita ada tandas Perancis. Ia siap dengan tangki air dan semuanya. Tak, pasti kalau boleh tunjukkan di kamera. Saya tak dapat tunjuk dengan betul. Almari besar ni menghalang. Ya, ini macam almari di depan pintu ke bilik air. Ya, Pelik. sangat pelik. Dengan bulu di atasnya, agak cantik. Apa ini? Chocolate degustier? Oh, wow. Cermin poket kecil. Ya, ia seperti cermin kecil, memang bagus. Ceiling pun ada kertas dinding dan saya memang suka kertas dinding tu. Tapi ia juga mengelupas di merata tempat, seperti yang Anda boleh lihat. Ia memang istimewa, saya mesti katakan. Dan memang ala Prancis meletakkan kertas dinding pada ceiling. Ya, seperti yang kita bincangkan kali terakhir, mereka benar-benar mengambil masa yang lama untuk mereka bentuk kertas dinding untuk bilik-bilik. Ya, Sebagai hiasan. ya, dan ia sejajar dengan sempurna seperti yang Anda boleh lihat di sini. Oh, Itu memang memuaskan. dan mereka juga memotong bahagian di sana untuk menjadikannya kelihatan lebih berdekorasi, bukan sekadar menampal kertas dinding di dinding. Saya suka, ya seakan-akan, oh itu kawasan sinki. Ya, sinki kecil. Ya, wow. Menarik. Comforter. Ini bilik tidur seterusnya, satu ciri yang sangat tipikal di Prancis. Semua bilik di dalam rumah ini bersambung antara satu sama lain. Mereka tidak mempunyai lorong di antara bilik yang membawa ke setiap bilik. Jadi itu bermakna hampir tiada privasi. Tapi ini gaya Prancis, sangat berbeza daripada yang satu lagi.
Almari pakaian yang sangat besar. Wah, Betapa besarnya. saya pun suka cermin di situ. Ia tak boleh dibuka sepenuhnya. Penuh dengan cadar katil. Sudah tentu. Seperti biasa. Ada jata yang cantik di atas, dan kemudian kita ada beberapa gambar di bagian depan sini. Apa yang kita lihat? Seorang gadis muda. Saya rasa itu salah seorang cucu. Ya, ini nampak seperti gambar yang sangat baru. Sudah sangat repot. Dan kemudian kita ada gambar seorang gadis muda di sana. Itu mungkin juga salah seorang anak perempuannya, dan kemudian wanita itu sendiri. Kamu belum pergi ke sudut itu? Oh, ada gambar bayi. Dan yang ini dalam kualiti yang sangat tinggi. Cantik sekali cara ia tergantung pada bingkai itu juga, macam digantung pada tali di atas sana. Meja sisi katil di sebelahnya dengan permukaan marmer. Dan kemudian katil itu sendiri juga agak istimewa. Oh, dan ia mempunyai reka bentuk yang sama seperti almari pakaian itu. Hanya berbola di tengah itu yang terkeluar daripadanya. Malangnya. Oh ya, agak longgar. Oh ya. Katil masih lagi teratur seperti yang Anda semua boleh lihat. Dan di sebelah sini kita ada satu lagi gambar bayi yang tergantung di dinding di sini. Ia kelihatan agak pelik, saya mesti katakan. Ya, mereka nampak keliru. Mereka cuma digambarkan dengan lilin dan sebagainya. Lihat sini, di sudut bilik ada juga salah satu mesin vakum lama itu. Seperti kebanyakan yang kita jumpa di Amerika Syarikat, tapi kadang-kadang kita juga jumpa yang menarik di Eropah. Ya, Betul. Oh, gambar ini memang sangat gaya tahun 1910. Wah. pada masa itu, ia adalah satu acara istimewa apabila orang pergi mengambil gambar. Saya suka kerusi itu yang fokus, tetapi dia pula kabur kerana dia cuma budak yang asyik bergerak. Kita ada sebuah lampu minyak berdiri di sini. Tidak lengkap, tetapi masih kelihatan sangat cantik. Dan salah satu radio vintage itu, saya suka melihatnya. Point Blue Radio. Saya rasa ia sudah tidak berfungsi lagi melihat keadaannya. Ini juga adalah gambar yang sangat biasa Anda lihat sepanjang masa, seperti mereka sedang mendandani anak mereka, seperti dalam posisi keagamaan. Dan kemudian, seorang tentara atau sesuatu seperti itu. Ya, mungkin general. General. Ya, saya tak tahu apa maksud nombor 5, tapi itulah dia. Lihat. Langsirnya sama dengan cadar katil. Oh, hai. Hebat. Wow. Saya suka bilik ini. Sebenarnya saya tipu tadi. Bukan saja ada bilik tidur di bawah sini, kita juga masuk ke ruang makan kecil, kawasan dapur kecil. Macam ruang ini ada macam-macam fungsi serentak. Ini adalah pintu masuk rumah, itu pasti. Jadi inilah pintu depan tempat ini. Kalau saya tak silap, Ya, betul. mereka juga ada jam dinding. Cuma perlahan saja. Saya cuma nak buka saja. Engzonnya sangat rapuh, tapi bahagian itu masih ada di situ. Adakah pemberat masih ada di dalamnya? Ya, betul. Ia berkulat dan sedang reput, tapi ia masih cantik. Oke, saya takkan sentuh lagi. Seronok dapat lihat jam dinding macam ni di Perancis memang ada di mana-mana. Malah dandang mereka pun ada dalam bilik ini. Ini nampak sangat baru. Saya tak pernah lihat sebelum ini ada orang letak dandang mereka dalam ruang makan. Mungkin mereka tak guna yang di bawah ini dan hanya letak di sini, tapi yang di bawah ni nampak lebih lama daripada yang di atas. Sebenarnya, ya betul-betul. Awak akan nampak nanti. Malah ada peta lengkap Paris di sini. Perancis? Oh, Perancis. Tapi bila saya kata Paris ada di sini, semua orang inilah Perancis. Sudah tentu, saya juga mau bawa Anda masuk ke sini kerana ini agak menarik. Jadi mereka ada ruang kecil, mereka tak ada ruang bawah tanah di bawah rumah. Tapi di sini mereka ada ruang bawah tanah kecil untuk penyimpanan. Dan betul-betul di sebelahnya ada semua botol minuman keras kosong yang berdiri di situ. Ia adalah ruang simpanan kecil untuk rumah itu.
Jadi ada beberapa barang yang sangat lama di sini. Contohnya berus ini yang mungkin buatan tangan, seperti yang Anda boleh lihat. Dan di sini ada juga beberapa balang jam yang ditinggalkan. Tengok betapa berkulatnya balang-balang itu, memang menakjubkan. Malah ada juga beberapa botol minuman dan segala-galanya di bawah sana. Masih. Baik. Ikut saya. Sebenarnya saya sangat suka rumah ini. Wah, betulkah warna tengok ni? Ya, koleksi pipe. Koleksi pipe untuk lelaki atau wanita dalam rumah ini. Wah, itu sangat menarik. Saya tak pernah nampak sebelum ini. Tidak, awak memang belum pernah. Saya baru perasan sekarang. Awak dah pernah nampak sebelum ini. Itu dah lama dah. Ya. Wah, itu memang hebat. Dan sekarang kita sampai ke bilik terakhir di tingkat bawah. Ia bukan bilik yang secantik itu, tetapi ia mempunyai banyak perincian. Seperti yang Anda boleh lihat, katil masih ada di situ, beg tangan wanita Shan masih tergantung di situ. Saya juga nampak pakaian-pakaian ini terletak di sini, dan ada beberapa pakaian yang sama di sini. Pakaian itu juga ada nama di dalamnya, seperti yang Anda boleh lihat. Boleh awak simpulkan apa-apa daripada itu? Tidak. Ya, jadi seseorang bekerja di sebuah syarikat yang memerlukan pakaian itu. Saya tak tahu syarikat mana, tapi ia adalah peta dunia, hampir seluruh dunia. Beberapa benda di merata tempat. Oh, saya suka yang ini. Kamu hampir tak nampak. Tapi ia seperti dilukis dengan tangan. Itu menakjubkan. Saya suka topi ini. Ia memang cool. Barang jahitan mereka pun masih terletak di sini. Oh, saya ada soalan tentang benda-benda ni. Sebab saya nampak tadi, tapi saya tak tahu apa benda tu. Ia macam penutup hujung jari atau sesuatu. Jadi kenapa anda akan... Guna untuk lindungi jari semasa menjahit. Malah pasport itu, salinan pasport matahari, masih ada di sini. Tertulis nama Pierre di situ, dan dia lahir pada tahun 1929. Jadi Jean berumur 21 tahun ketika dia melahirkan anak lelakinya. Menarik. Malah sebuah Alkitab besar pun ditinggalkan di sini. Wah, itu memang besar. Dan di sini kita ada kabinet, banyak barang hiasan kecil, sawang laba-laba seperti yang Anda boleh lihat di sana. Wah. Saya juga ingin tunjukkan gambar-gambar ini. Itu adalah 2 orang gadis dalam keluarga ini. Ada tarikh tak? 1991. Oh, nama mereka pun ada di belakang. Oh, Betul. ini ialah Claire dan ini ialah Valine. Ya, itulah gadis-gadis yang selalu muncul dalam. Itu adalah 2 orang anak daripada anak lelakinya. Tepat sekali. Tepat sekali. Awak jumpa begitu banyak perkara di dalam rumah ini. Sejarah yang boleh awak temui dalam album gambar. Ya, memang luar biasa. Ya, kami hanya melihat di dalam rumah ini sahaja. Kami tidak ada sumber luar untuk mengesahkan perkara itu. Dan saya memang suka cara kita buat begini setiap kali. Ya, gila. Mari saya tunjukkan bahagian luar. Jadi saya bawa album gambar ini keluar untuk tunjukkan kepada Anda sedikit lagi kenangan yang ada di dalamnya. Kami tandakan beberapa muka surat kerana terlalu banyak gambar. Kami hanya akan tunjukkan gambar-gambar terbaik yang mewakili kehidupan mereka, seluruh keluarga bersama. Ini sebenarnya di depan pintu pagar itu kan? Tidak, saya rasa ini di depan padang di sini. Oh ya, di depan sana. Coba tengok yang ini. Oh, itu di depan rumah sini. Itu diambil dari jambatan tempat kita mula-mula berada. Ya. Jambatan ke rumah. Seperti yang Anda boleh lihat. Ini memang hebat. Biar saya tunjukkan lebih lagi. Ya, memang banyak sangat. Oh, malah dengan kereta. Rumah ini langsung tak berubah, walau sedikit pun. Tak, mereka kekalkan ia sama sepanjang bertahun-tahun ini. Bukankah itu sangat menakjubkan? Dan kemudian kita ada satu lagi gambar sedikit lebih ke belakang. Ya, sedikit lagi. Dari landasan kereta ke jambatan.
Dan kemudian kita ada gambar sisi rumah seperti yang Anda boleh lihat. Oh, itu dari tepi landasan kereta api. Saya akan tunjukkan satu lagi. Di dalam sini, yang ini. Ya, agak istimewa. Anda boleh lihat mereka semua duduk bersama di situ. Sangat selesa. Wah, dan itulah bangku yang sama yang kita lihat di sana. Ya, dan tanda itu. Dan juga tangga itu. Itu seperti kembali ke masa lalu. Pasti. Dan dari situ, saya ingin bawa awak ke tingkat atas. Saya nak tunjukkan awak bahagian atas rumah. Dan kami rasa bahagian atas inilah yang paling banyak mereka gunakan. Sekurang-kurangnya di penghujungnya. Ya, saya rasa ini juga salah satu bahagian terakhir yang saya gunakan. Di sini, awak boleh lihat gambar semua kerusi dan meja. Perigi di sini masih ada, dan kemudian di belakang perigi itu, semua orang duduk di bahagian belakang sana. Dan gambar ini juga diambil di sini. Ya, dia malah ada seekor tikus Belanda di atas pangkuannya. Oh, hai. Itu sangat comel. Ya Allah, mari kita lihat. Kalau kita ada satu lagi. Oh, mereka juga menggunakannya sebagai tempat makan pada hari-hari panas. Itu betul-betul di sini. Memang betul-betul di sini. Sebelum ia dipenuhi semak sepenuhnya. Oh, itu yang ini. Itu tangga di belakang kami. Lihat tangga di belakang gambar ini. Oh ya, masih ada di situ. Ya Allah, saya tak pernah jumpa benda macam ni sebelum ini di tempat terbiar. Bukan buku gambar macam ni yang kami jumpa. Oh, itu anak-anak. Ya Allah. Dengan tangga di latar belakang, meja, dan semuanya. Ada. Malah mesin pemotong rumput pun terletak di sini. Mesin pemotong rumput primitif di bawah pokok-pokok itu. Ya Allah. Dan ini adalah perigi yang mereka ambil air daripadanya. Jema. Ya, agak dalam. Ya, Itu memang agak dalam, Anda boleh nampak air di sana. sangat dalam. Baiklah, biar saya bawa Anda masuk ke dalam rumah. Jadi agak pelik juga sebab tiada... Tak cuma agak bersepah, tapi saya menyampuk tadi. Maaf. tak apa. Agak pelik sebab tiada sambungan antara tiket bawah dan tiket atas di sini. Sebab itu kami fikir mungkin ada dua keluarga yang tinggal di sini. Seperti yang Anda boleh lihat, di sini adalah kawasan dapur yang merupakan bilik yang sangat bersepah, tapi ia ada beberapa ciri unik yang memang kami kena tunjukkan. Anda boleh lihat peti sejuk, televisyen dan semua benda masih ada di sini. Pintu itu juga terasa seperti sedang melengkung ke dalam. Maksud saya, Anda tak boleh nampak di kamera. Tetapi berpuluh-puluh botol wine masih lagi ada di situ. Tapi apa yang saya rasa paling menarik ialah gambar di atas itu. Dan itu ialah John. Pada ulang tahun kelahirannya yang ke-92, kita juga telah melihat gambar yang sama dalam album foto. Ya, pada gambar Polaroid itu, Tepat sekali. Dan saya juga ada beberapa gambar yang saya ingin tunjukkan kepada Anda dalam bilik ini. tidak, itu bukan bilik ini. Itu ruang tamu. Oh ya, maafkan saya. Tak apa. Beritahu saya jika Anda jumpa gambar dalam rumah di belakang Anda. Saya nak tunjuk ada kabinet dengan semua periuk, kuali dan peralatan dapur mereka masih ditinggalkan di situ. Dan juga satu lagi sinki dalam salah satu almari ini. Ia pelik. Namun ada satu gambar yang saya nak tunjuk di sini. Ini sebenarnya Jean. Dia menyambut hari lahirnya setiap tahun di dalam bilik ini. Dan tepat di sini, di meja ini. Wah. Ya, di sinilah dia duduk. Dia sentiasa meletakkan keknya di sini. Dan kemudian dia akan menyambut hari lahirnya bersama keluarga. Apa tarikh pada kalender ini? Ya, tahun 2018, jadi mungkin kita tersilap sedikit tentang tarikhnya. Tapi ada seseorang yang baru saja berada di sini. Saya masih tak faham kenapa mereka tak ambil saja gambar-gambar itu. Tapi ya, saya pun tak tahu. Saya rasa ada seseorang yang tinggal di sini dan akhirnya menjaga rumah dia. Mesti macam tu. Iya, memang pelik. Lihat gambar ini di sini. Inilah dua gadis itu apabila mereka sudah dewasa. Gambar yang cantik di atas perapian. Wow. Dan sekarang, mari saya tunjukkan salah satu bilik yang paling mengagumkan dalam rumah ini. Betapa bersepah di sini. Okey. Mari kita lihat. Okey, saya juga akan cuba untuk bergerak di sini.
Faham kenapa tiba-tiba ada television terletak di atas lantai? Lihat keindahan bilik ini. Ini adalah ruang makan utama mereka. Ruang makan ini, ruang tamu. Oke, saya akan letakkan gambar-gambar ini di sini sekejap. Oke, dan kemudian kami akan tunjukkan keseluruhan bilik ini dulu. Ya, sebab bilik ini sangat cantik. Mari kita mulakan dengan sofa di sini. Sofa merah yang cantik. Tapi sudah tentu, ada satu barang yang sangat unik terletak di atasnya. Saya tak tahu haiwan apa itu. Awak ada idea? Mungkin seekor musang atau sesuatu. Awak nampak tak mata bulat tu? Mata bulat. Ya, memang nampak kelakar sangat. Dan kemudian kita ada beberapa gambar atau lukisan di sana. Wah, itu daripada dia. Oh, apa? Betul ke? Jean Villon, Itu sangat indah. Wah, gambar yang sangat lama juga di sini. 1917. Wah, Itu sudah lama dahulu. Dan ini juga adalah barang yang sangat unik. Macam ada manekin berdiri di sudut bilik, tetapi ia dijadikan sebagai tiang lampu. Saya tak mahu benda ini dalam rumah saya. ya, ia memang sangat menonjol. Tapi Anda boleh lihat di sini, di belakang manekin itu, dinding sudah mula berkulat. Dan baru 5 tahun saja kalau Anda percaya pada kalender-kalender itu. Ya, atau maksud saya, rumah ini mungkin sudah mulai rosak sebenarnya. Sebelum ini kemungkinan besar, ya. Tapi mungkin ada seseorang dalam keluarga itu yang bekerja sebagai tukang jahit. Sebab untuk ada patung untuk letak pakaian atau kain, maksud saya, Tepat sekali. Piano yang cantik. yang masih mengeluarkan bunyi. Dari Paris, Terrace, and Court. Wah, saya suka yang ini. Masih dalam keadaan sangat baik juga. Ya, keadaan memang sangat baik. Kita juga ada nota musik di atas sana. Malah cermin mata seseorang pun ada di sini. Bukankah ia terlalu kecil? Lagi? Macam cermin mata Harry Potter tu. Harry Potter suka sangat dengan cermin mata macam tu. Gambar perkawinan dua orang. Mungkin itu John dan suami dia. Wow, kita tak tahu apa-apa tentang suami dia. Nampak macam seorang anggota Marine di sini. Oh iya. Cool, banyak barang hiasan lagi. Dia memang suka letak patung-patung kecil di merata tempat. Yang itu pun agak mengagumkan juga. Ia memang cantik. Wow. Kau dah tengok belum? Ada sebuah patung di sini yang kehilangan tangan dan mereka letak plaster pada tangan itu. Hari pertama yang menarik. Percutionski. Ia memang menakjubkan. Oh, dan sebelum awak tunjukkan perapian itu, ia adalah perapian marmer yang sama tapi berwarna merah. Ya, Sangat cantik. saya suka yang itu. Mereka sentiasa ada pelbagai warna perapian di seluruh rumah. Ya, untuk menambah sedikit variasi. Ya, betul. Saya sedang melihat gambar-gambar di sini. Gambar-gambar itu sangat kecil, saya rasa. Juga gambar lama. Dan saya tak pasti apa yang digambarkan. Lihat itu. Itu nampak seperti Mesir, seperti piramid-piramid Giza. Wow, ya Allah. Ada penerangan penuh di belakangnya. Itu adalah nama-nama orang, saya percaya. Mungkin itu pun gambar-gambar percutian. Ya, mungkin juga. Itu nampak cantik. Saya tak pernah nampak gambar-gambar kecil itu sebelum ini. Mungkin awak boleh besarkan gambar-gambar itu dari negatif, tapi mungkin gambar kecil itu lebih murah. Penimbang di sini masih berfungsi seperti yang awak boleh lihat. Wah, semua feel dan segala-galanya ada di sini. Dan saya rasa seseorang dalam rumah ini mungkin ada kaitan dengan bidang perubatan atau bekerja di hospital atau di tempat lain. Tapi saya tak pasti 100%. Wanita yang sama itu mungkin adalah John dalam gambar perkawinan itu. Di sini kita ada lagi gambar dua wanita itu. Kita lihat mereka muncul semula di seluruh rumah pada usia yang berbeza dalam hidup mereka. Ya, Anda boleh lihat mereka membesar. Jam itu mungkin lebih ke belakang. Saya suka periuk tembaga di belakang sini juga. Ia agak cantik. Kemudian satu lagi gambar seorang lelaki berdiri di situ. Saya hanya akan tunjukkan gambar kelas atau gambar gereja ini. Saya rasa ia memang menarik. Saya ingin tunjukkan yang ini. Ini juga daripada artis yang sama, Jean Vignon. Dan ini mungkin daripada wanita dalam keluarga itu.
Awak tahu tak ini apa? Ya, saya tahu. Saya rasa ini adalah bekas abu rokok. Ya, Kuba tengok meja ini, ia penuh dengan barang-barang. Saya suka kotak di sini yang penuh dengan barang-barang perubatan di dalamnya. Lihat itu, semua botol kecil, tiup dan segala-galanya masih ada di sini. Malah ada picagari seperti yang Anda boleh lihat. sepatang picagari kaca. Ya, wow. Oh, adakah itu aspirin? Dalam logam. Tiup? Saya tak pernah nampak macam tu. Sekarang semuanya dibungkus dalam plastik, malah ada aspirin yang masih ada di dalamnya. Wah. Wow, itu sangat menarik. Di sini kita ada beberapa lagi gambar vintage yang ditinggalkan. Seperti yang Anda boleh lihat, ini gambar orang menunggang kuda pada zaman dahulu. Oh, ini mesti gambar sepia. Wow. Mari kita lihat kalau ada tarikh padanya. Betul cakap awak, 1929. Dan ini bukan rumah itu, ini rumah lain seperti yang awak boleh lihat. Apa itu foto sepia? Sepia, macam foto berwarna coklat kejinggaan, bukannya yang kelabu. Saya paling suka yang ini. Di sini dia berdiri di hadapan sebuah kapal terbang. 1936. Luar biasa. Saya juga suka koleksi gambar ini. Ada berpuluh-puluh gambar yang masih tinggal di sini. Saya hanya akan tunjukkan beberapa daripadanya yang saya benar-benar suka. Contohnya yang ini, gambar wanita muda ini. Oh, yang ini juga memang menarik. Itu nampak seperti salah satu gambar yang kita lihat di dinding tadi. Ya betul, ini salah satu lagi. Salah satu yang ada bingkai cardboard di sekelilingnya. Dan tengok yang ini. Oh, itu memang bergaya. Saya rasa yang ini memang hebat. Memang betul. Dan lihat yang ini. Ini mempunyai gambaran yang sangat istimewa. Ini tentang seorang lelaki yang keluar memburu. Dan dia juga sedang memegang seekor arnab. Ya, bersama anak lelakinya. Mungkin. Koleksi yang hebat, bro. Memang sangat-sangat cantik. Dan ada begitu banyak. Kita ada kenangan dari tahun 1800-an sampai ke masa sekarang. Di dalam rumah ini, Memang luar biasa. kita belum selesai dengan gambar-gambar itu. Lihat di sini, satu lagi koleksi kecil daripada keluarga. Dan kemudian di bagian atas sini, kita boleh lihat dia mungkin pada tahun terakhirnya berdiri di situ. Seperti yang Anda boleh lihat. Sekali lagi, di belakang rumah. Ini sebenarnya salah satu gambar terakhir dalam album foto. Jadi ini mungkin sudah hampir tamat. Cantik. Dan kabinet di sini pula. Kabinet yang indah, ukiran yang cantik. Saya harus katakan saya memang selalu suka ukiran Prancis pada kabinet-kabinet Prancis seperti ini. Ya, masih banyak barang di dalamnya. Beberapa pinggan di belakang sana. Kita ada beberapa lagi gambar di sini, sudah tentu apa yang kamu jangkakan. Saya suka yang ini. Oh, ya memang menarik, tapi agak pelik sikit. Saya tak tahu. Saya rasa ada orang cat di atasnya. Ya, nampak sangat terang. Ya, agak terlalu banyak macam awak. Wow. Panduan souvenir de tourist, Chateau de Ini, sebenarnya adalah buku panduan untuk melawat sebuah istana dari zaman dahulu. Itu memang menarik. Ya, jadi ini mungkin adalah penjelasan dari istana itu. Ya, mungkin dapat masa lawatan atas suatu macam tu. Saya tak kenal istana ini. Kalau saya tak silap, saya rasa itu istana di pulau. Kalau awak jumpa gambar, terus paparkan di skrin. Sekarang juga. Saya rasa itu yang di Marseille, ia hanyalah sebuah pulau dengan sebuah chateau di atasnya, seperti zaman pertengahan. Mari kami ceritakan sedikit sejarah tentang tempat ini. Chateau d'Ify ialah sebuah kubu yang terletak di luar pantai Marseille. Kemudian digunakan sebagai salah satu pulau penjara paling terkenal di Prancis. Ia menjadi terkenal kerana menahan tahanan politik dan askar, serta kerana keadaannya yang keras dan penasingannya. Menemui rujukan kepada Chateau d'If di dalam rumah ini serta-merta menimbulkan persoalan. Ini bukan objek sembarangan. Ia menunjukkan hubungan pribadi atau sejarah. Hubungan yang paling mungkin ialah keluarga. Sejarah ketenteraan Regimen Infanteri ke-5 mempunyai akar yang mendalam dalam kempen ketenteraan Perancis, terutamanya di selatan Perancis. Marseille merupakan kawasan strategik dan ketenteraan yang penting. Sebuah Chateau d'If sangat berkait rapat dengan pihak berkuasa tentera serta perhatian mereka semasa beberapa tempoh konflik.
Hubungan ini meletakkan objek tersebut dalam konteks yang lebih jelas, bukan sebagai hiasan, tetapi sebagai peringatan kepada khidmat ketenteraan atau satu bab kehidupan yang berkait dengan sejarah ketenteraan Prancis. Perincian kecil seperti ini membantu mengukuhkan cerita dan sejarah sebenar. Apakah ini kedengaran lebih baik? Naratif nasional yang jauh lebih besar. Saya benar-benar suka karya ini. Jadi apa yang kita lihat sekarang ialah orang-orang ini juga sangat suka mengembara. Dan Anda boleh lihat itu dari buku panduan, Anda boleh lihat dari gambar-gambar. Oh ya, sudah tentu. Kita ada gambar Sean di sini. Dia mungkin sedang duduk di kerusi itu di sana. Dan kemudian kita nampak kabinet di latar belakang. Oh, itu anak perempuan kah? Itu seorang lagi, mungkin berumur dalam lingkungan 20-an. Agaknya, tapi ya, buku ini memang hebat. Di sini kita lihat dia duduk di dapur, di depan kek hari jadinya yang dia dapat setiap tahun. Sangat comel. Oh, itu luar biasa. Memang luar biasa. Di sini dia sedang menunjukkan ke hari jadinya di luar. Seolah-olah dia ada gambar untuk setiap hari jadinya. Ya, Dikelilingi oleh keluarga. dengan ini kami menunjukkan seluruh kehidupan mereka dalam sebuah album. Dan ini adalah sesuatu yang kami tidak pernah lakukan sebelum ini. Saya sangat emosional sekarang. Kami melihat gambar beliau pada bulan terakhir kehidupannya. Dan kami melihat seluruh rumah serta setiap kenangan. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Anda semua kerana menonton video minggu ini. Ia adalah tempat yang luar biasa. Dengan itu, sila berikan tanda suka pada video ini, langgan saluran ini, tulis komen yang baik di bawah. Dan juga terdapat beberapa pautan di dalam deskripsi. Bagaimana Anda boleh menyokong kami dan membantu kami membawa kisah-kisah ini kepada Anda. Saya sangat sayangkan Anda semua dan saya akan jumpa Anda minggu depan dalam episod yang menakjubkan lagi. Saya agak emosional sekarang. Maaf semua, saya sayang Anda.